Jepun sedia memberi bantuan aspek sumber manusia dalam pemindahan teknologi sekiranya berjaya dalam bidaan tender untuk projek kereta api berkelajuan tinggi HSR Malaysia-Singapura. Bantuan tersebut termasuklah melatih rakyat Malaysia dan Singapura mengendalikan sendiri kereta api tersebut. Duta Jepun ke Malaysia, Dr. Makio Miyagawa berkata, Jepun memiliki kepakaran dan pengalaman dalam membina pelbagai projek kereta api berkelajuan tinggi, termasuklah Shinkansen. We are certainly propose the best technology and best services and best financing. But it is up to the Malaysians and Singaporeans which system they choose. We would not, you see, force them or compel them to adopt anyone, anything. But it's up to the Malaysians and Singaporeans to choose. But for them to make a right decision and right selection, we would be very happy to offer the best data, best proposals and best options. Beliau memaklumkan Shinkansen mencatat pencapaian cemerlang dengan sifar kemalangan sepanjang 50 tahun beroperasi. Selain itu, perata kelewatan kurang 1 minit dan kekerapan 15 kereta api dalam tempoh 1 jam. Dr. Makio bercakap dalam sidang media selepas pelancaran pameran projek Shinkansen di Ibu Negara. Projek HSR Malaysia Singapura dijangka beroperasi menjelang tahun 2020.